Usia bumi dijangka mencapai 4.5 bilion tahun. Mengikut garis masa geologi, bumi telah mengalami banyak perubahan. Begitu juga dengan paras air laut. Perubahan air laut menunjukkan corak yang hampir sama setiap 10,000 tahun. Perubahan besar iklim bumi antara tempoh glasier iaitu zaman ais dan interglasier iaitu zaman panas telah berlaku berulang kali sejak 3 juta tahun dahulu. Kitaran tempoh glasier dan interglasier mempengaruhi paras laut di bumi. Semasa zaman glasier iaitu zaman ais, kebanyakan air membeku di kutub utara dan selatan. Hal ini menyebabkan paras laut menjadi jauh lebih cetek. Apabila bumi memasuki zaman interglasier, iaitu zaman panas, air di kutub cair dan menjadi lebih kecil. Hal ini menyebabkan paras laut mula naik. Pencairan air di kutub yang berlebihan pada lebih kurang 7,000 tahun dahulu telah menyebabkan paras laut di kawasan Asia Tenggara meningkat 5 meter lebih tinggi daripada paras sekarang. Kejadian aras laut yang jauh lebih tinggi ini mungkin berlarutan selama 2,000 tahun sebelum paras laut kembali normal. Pentas Sunda terletak di Asia Tenggara dan merupakan kawasan lautan cetek yang terluas di dunia. Rata-rata kawasan perairan cetek ini mempunyai purata kedalaman kurang daripada 70 meter dan merupakan kawasan yang kaya dengan kepelbagaian bio. Kira-kira 12,000 tahun dahulu, di awal zaman Holosen, Pentas Sunda merupakan sebuah dataran yang terdedah akibat paras air laut yang jauh lebih rendah. Kajian menunjukkan bahawa ketika zaman tersebut, Pentas Sunda mungkin merupakan sebuah dataran savana yang besar yang menghubungkan benua Asia dengan Kepulauan Borneo. Penghijrahan manusia ke Pulau Borneo dipercayai berlaku pada zaman ini sebelum dataran ini ditenggelami air pada kira-kira 7,000 tahun dahulu. Peningkatan aras laut menyebabkan jalan yang menghubungkan Malaysia dan Kepulauan Borneo terputus sekaligus menukarkan dataran savana kepada lautan cetek. Antara 7,000 hingga 5,000 tahun dahulu pula, peningkatan aras laut yang berterusan telah menyebabkan paras air laut ketika itu jauh lebih tinggi berbanding aras sekarang. Perubahan ini menyebabkan kawasan yang ditenggelami air bertukar menjadi kawasan terumbu karang yang kaya dengan kepelbagaian bio. Pentas Sunda kemudiannya kekal menjadi lautan cetek bermula kira-kira 2,000 tahun dahulu apabila aras laut di sekitarnya mula menjadi stabil. Bukti-bukti ini dapat dilihat melalui kajian yang dilakukan oleh Dr. Fatin Izzati Minhad, seorang pengkaji oceanografi dari Universiti Malaysia Terengganu. Beliau memiliki pengalaman dalam bidang penyelidikan aras laut sejak dari 2014. Dia nampak sini, ini macam rancing coral, nampak sepihan dia. Yang ini biasanya dia hidup cepat sikit, compact dengan ini lagi sikit, oyster. Ada oyster. Dekat-dekat batu lah, jadi dia perlukan substrate lah untuk kecil ni mereka. Simpan. Kawasan kelapa sawit ini terletak kira-kira 10 km daripada pesisiran pantai sekarang. Dan mengikut kajian, dahulunya kira-kira 7,000 tahun dahulu, kawasan ini adalah kawasan terumbu karang yang sangat besar. Melalui fosil-fosil yang kita jumpa juga, kita tahu bahawa kawasan terumbu karang ini sangat sihat. Dan kemungkinan paras-aras laut pada zaman dahulu, pada zaman purba dahulu, mungkin mencapai kira-kira 10 meter lebih tinggi di kawasan ini. Jadi kita sekarang ni kalau ikut zaman purba, kita berada di bawah paras laut kira-kira 10 meter hingga 15 meter di bawah air lah, sebab kawasan ini penuh dengan coral.
Proses penentuan usia menunjukkan bahawa fosil terumbu karang di kawasan tersebut berusia lebih kurang 7,000 tahun. Usia terumbu karang ini bertepatan dengan teori aras laut tinggi yang dijangkakan berlaku pada 7,000 ke 5,000 tahun dahulu. Penurunan aras laut kemudiannya menyebabkan kawasan terumbu karang di sini menjadi fosil marin di kawasan darat. Okey, ini bukit ya. Dari kat sini ada bukit betul lagi kan? So, mungkin sekejap lagi, kalau parameter sini ada, kemungkinan sebelah sini pun mesti ada. Cumanya, kalau dia orang tak gali, kalau sebelah kanan bukit tersebut kita ada, itu di sebelah, kalau ikut sini, sebelah timur lah. Okay, kalau kita tengok antara bukti yang terdapat di sini, yang menunjukkan kawasan ini adalah kawasan di bawah air, pasir dia sangat halus. Kita dapat tengok pasir berlumpur dan pasir halus lah. Kita juga dapati bahawa terumbu karang yang kita hantar untuk penentuan usia mengembalikan keputusan yang kawasan ini berusia lebih kurang 7,000 tahun dahulu. Bukti peninggalan kejadian paras laut tinggi dapat juga dilihat di sekitar kawasan pantai barat dan pantai timur Malaysia. Salah satu bukti yang masih terpelihara adalah fosil tiram yang terletak di celahan batu di kawasan Bukit Keluang Besut. Fosil ini terletak kira-kira pada ketinggian 2 meter dari tanah. Fosil tiram ini dijumpai lewat 1970-an oleh Profesor Emeritus Dr. H.D. Tija dari Universiti Kebangsaan Malaysia. Beliau adalah antara ahli geologi terawal dan paling aktif membuat kajian berkenaan aras laut di Malaysia. Satu lagi bukti yang agak jelas di Terengganu ini adalah keadaan pasir dia. Pasir yang berbentuk pematang ataupun di kawasan di Terengganu kita diorang menggelarkannya gong. Jadi kebanyakan tempat yang bernama gong tersebut sebenarnya dibina di atas benting-benting pasir hasil daripada sedimen yang dibawa daripada laut dan dienapkan di darat sewaktu masa dahulu. Jadi kita akan nampak sepanjang-panjang kawasan Merang, kita dapat lihatlah benting-benting pasir ni yang masih lagi dalam keadaan separuh sesetengahnya masih dalam keadaan seperti dahulunya. Jadi ini antara bukti-bukti yang kami dapat lihat di bahagian pantai timur terutamanya yang menceritakan bahawa aras laut purba pernah menjadi lebih tinggi daripada sebelum daripada aras laut sekarang. Hari ini, pasukan yang diketuai oleh Dr. Hasrizal dan Dr. Fatin akan berlayar sejauh 15 batu nautika menaiki kapal penyelidikan RV Discovery menuju ke Pulau Bidong. Kapal ini dibina khusus bagi tujuan penyelidikan oceanografi dan dilengkapi teknologi terkini, setanding kapal penyelidikan luar negara dengan keupayaan berlayar sejauh lebih 4,000 batu nautika tanpa mengisi minyak dan mampu berada selama 2 minggu di lautan. Kapal yang dinamakan Research Vessel Discovery sepanjang 35 meter dan seberat 300 tan ini dibina pada September 2008 oleh syarikat tempatan dan berkemampuan menampung 12 kru kapal dan 11 pelatih atau penumpang pada satu-satu masa dengan dilengkapi peralatan sains marin terkini, kabin, ruang makan serta ruang rehat yang selesa. Ya,
Biasanya kalau kita bercakap tentang aras laut ni, dia ada berkenaan kena-mengena dengan pasang surut. So dia adalah purata daripada paras air pasang surut yang kita ambil sebagai aras laut. Jadi sekarang ni aras laut banyak sangat sinonim dengan keadaan pemanasan global. Namun begitu, sejarah menunjukkan bahawa aras laut pernah berada di tahap yang lebih tinggi daripada sekarang. Endapan marin membentuk sebuah ekosistem di dasar laut dan merupakan habitat kepada pelbagai organisma. Kebanyakan organisma yang tinggal di atas permukaan atau di dalam endapan marin boleh dikaji melalui pengambilan sampel cekau. Terdapat pelbagai alat yang dicipta bagi memudahkan para pengkaji untuk mengambil sampel endapan daripada permukaan dasar laut. Antaranya adalah Ponagrab, Van Veen Grab, Box Corer dan Smith McIntyre Grab. Di UMT, alat bernama Smith McIntyre Grab digunakan semasa persampelan kerana alat ini lebih stabil digunakan di dasar perairan laut China Selatan yang berarus kuat. Pengumpulan sampel cekau endapan marin di sekitar Pulau Bidong ini dibuat untuk memahami kepelbagaian bio yang hadir di sekitar pulau tersebut selain memahami ekosistem dasar laut yang terbentuk di sekitar Pulau Bidong. Yang kami kaji adalah bagaimana aras laut purba ataupun bagaimana tanah ataupun kawasan-kawasan di sekitar Malaysia dapat adapt pada kenaikan aras laut. Jadi, sekajian kami adalah berkenaan dengan bagaimana rate kenaikan aras laut dan juga bila apakah punca kenaikan tersebut. Kajian sampel teras selalunya berkait rapat dengan kajian geologi dan sejarah bumi. Sampel teras merupakan sampel yang diambil di dasar lautan. Proses endapan dasar laut merupakan proses yang berlaku secara semula jadi dan berterusan. Proses ini adalah penting dalam pembentukan pantai dan permukaan dasar laut. Kami akan tengok fosil biasanya di dalam sampel sedimen teras yang kita ambil di laut, dan kami akan cuba untuk construct aras laut purba yang dahulu. Melalui sejarah aras laut purba, kita akan lebih bersedia untuk menghadapi kenaikan paras laut pada masa akan datang. Dan kita juga dapat tengok trend yang sekarang ni adalah lebih laju secara globalnya berbanding dengan kenaikan pada zaman dahulu yang agak membimbangkan kebanyakan saintis di dunia. Mana ni? Sini. Ya, sila. Pada 1960-an dan 1970-an, penyelidikan oceanografi hanya tertumpu pada taksonomi dan biologi asasi. Bermula 2010 hingga kini, tumpuan telah beralih kepada topik lebih besar seperti perubahan iklim mempengaruhi lautan secara amnya.
Secara teorinya, endapan berterusan di dasar laut menyebabkan pasir atau tanah tertimbus di bawah endapan baru. Lama-kelamaan, proses pemadatan yang berlaku secara semula jadi menyebabkan endapan yang lebih tua tertanam jauh ke dalam dasar laut. Oleh yang demikian, semakin dalam sesuatu endapan tertimbus, semakin tua usia endapan tersebut. Kajian lapisan endapan di dasar laut ini adalah penting kerana endapan marin di sesuatu kawasan kebiasaannya menyimpan rekod kondisi iklim atau ekosistem kawasan tersebut pada waktu endapan berlaku. Ini ada sepihan kayu kat sini. So, tadi kita ada jumpa sikit cengkerang, shell. Perubahan warna yang ketara, nampak kontak antara laut dan transition ke darat. Penyelidikan ini tidak hanya berhenti di sini. Sampel fosil kayu dan siput yang dijumpai dalam sedimen tadi akan dihantar ke luar negara bagi tujuan penentuan usianya. Kita tahu kita ambil sampel ini pada kedalaman 52 meter di kawasan Pulau Bidung. Kita dapati bahawa sampel teras ini ada satu perubahan yang menarik, iaitu perubahan daripada kawasan laut kepada kawasan paya bakau ataupun orang kata transisi yang lebih gelap di sini. Dan kami dapati di bawah sekali, bahagian bawah sampel teras itu adalah darat. So, berdasarkan pandangan kasar yang kami dapati adalah perubahan sampel laut ataupun bukti-bukti bahawa kawasan tersebut adalah dahulunya laut bermula daripada 0 cm kepada 50 cm. Tetapi antara yang 39 hingga 50 cm ini ada terdapat transisi sedikit. Sampel mula bertukar menjadi lebih gelap dan kami dapati ada sebesan kayu yang boleh menunjukkan bahawa kawasan tersebut mula bertukar kepada bakau. Secara kasarnya, kami rasa bahawa kami anggarkan kawasan tersebut, kejadian tersebut mungkin berlaku dalam sekitar 2000 hingga ke 3000 tahun dahululah, di mana aras laut mula pada masa tersebut mula untuk menjadi stable, okay, sebelum dia jadi stable. Jadi kawasan bakau ni dianggarkan berlaku pada sekitar 7000 hingga 8000 tahun dahulu. Dan kawasan darat ni pula mungkin berusia lebih kurang 11000 tahun dahulu, di mana sewaktu zaman tersebut aras laut jauh lebih rendah daripada sekarang. Mungkin 100 meter lebih rendah daripada aras laut sekarang. Berdasarkan data geologi dan oceanografi, jelas Oppenheimer terdapat tiga bencana banjir besar telah menenggelami sebahagian permukaan bumi. Bencana tersebut berlaku dalam tiga tempoh waktu yang berbeza, iaitu 14,000 tahun, 11,000 tahun dan 8,000 tahun yang lalu. Difahamkan, bencana banjir berkenaan berlaku berikutan pencairan ais di bahagian hemisfera utara. Ekoran kejadian itu, sebahagian besar dari kawasan pentas Sunda dikatakan telah dinaiki air setinggi 5 hingga ke 10 meter. Mengikut kajian daripada Nahrim, mereka mengunjurkan bahawa kenaikan aras laut di sekitar semenanjung Malaysia akan meningkat sebanyak 0.3 sehingga 0.4 meter pada tahun 2100. Dan keadaan ini akan menyebabkan kebanyakan kawasan tanah rendah, terutama kawasan di persisiran pantai, ditenggelami air akibat kenaikan aras laut pada tahun 2100.
Corak kenaikan aras laut sejak 5 tahun lepas didapati menunjukkan peningkatan yang signifikan berbanding corak ketika 20 tahun terdahulu. Kadar kenaikan aras laut purata di sepanjang garis pantai Malaysia yang dikira dari satelit altimeter dari tahun 1993 hingga 2010 ialah 2.73 hingga 7 milimeter setahun.